Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sedang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, antara perkara yang menjadi idaman manusia yang beriman ialah mendapat kebahagiaan. Kebahagiaan itu di dunia dan juga di akhirat. Lebih-lebih lagi kebahagiaan itu ialah kebahagiaan yang besar di akhirat kelak. Di dalam kita mengejar kebahagiaan ini, sama ada kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan akhirat, Nabi SAW memberikan panduan kepada kita semua bagaimana usaha yang boleh kita lakukan, amalan yang boleh kita lakukan supaya kita mendapatkan kebahagiaan itu, kebahagiaan dunia dan kebahagiaan yang sebenar di akhirat kelak. Nabi SAW bersabda yang berbunyi, An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man naffasa an mu'minin qurbatan min qurabid dunya naffasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yaumil qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَاللَّهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ مَا كَانَ الْعَبْدُ فِي عَوْنِ أَخِيهِ وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ. Yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membebaskan seorang mukmin dari suatu kesulitan dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan membebaskannya dari suatu kesulitan pada hari kiamat. Barang siapa memberi kemudahan kepada orang yang berada dalam kesulitan, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemudahan di dunia dan di akhirat. Barang siapa menutupi aib seorang muslim, maka Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Allah akan selalu menolong hamba-Nya selama hamba tersebut menolong saudaranya sesama muslim. Barang siapa menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan ke syurga baginya. Tidaklah sekelompok orang berkumpul di suatu masjid, yakni rumah Allah, untuk membaca Al-Quran, melainkan mereka akan diliputi ketenangan, rahmat, dan dikelilingi para malaikat. Serta Allah akan menyebut mereka pada malaikat-malaikat yang berada di sisinya. Barang siapa yang ketinggalan amalnya, yakni kurang amal, maka keturunannya tidak akan dapat meninggikan, yakni menambahkan amalnya. Hadis riwayat Muslim. Berdasarkan kepada hadis ini, daripada hadis yang dibacakan tadi, terdapat beberapa ciri-ciri
orang yang diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang akan diberi peliharaan, terpelihara kehidupannya di dunia dan mudah-mudahan di akhirat kelak. Antaranya yang pertama, seorang Muslim yang membebaskan seorang Muslim yang lain daripada sesuatu kesulitan dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan membebaskan dia daripada kesulitan di hari akhirat kelak. Seseorang yang membantu orang lain dan seseorang yang menolong orang lain, membebaskan seseorang itu daripada kesulitan hidup umpamanya, maka orang ini akan dibantu oleh Allah. Orang ini akan dibebaskan kesulitannya, kepayahannya ketika mana berada di hari akhirat kelak. Yang kedua, seorang mukmin yang memberikan kemudahan kepada orang lain semasa di dunia, memudahkan urusan orang lain, memudahkan kesulitan orang lain, maka Allah Subhanahu wa taala akan beri kemudahan kepadanya di dunia dan juga di akhirat. Orang yang diberikan kelebihan bentuk harta dan seumpamanya, maka dengan kelebihan itu dia membantu orang lain, memudahkan orang lain, maka orang ini akan diberi kemudahan oleh Allah di dunia dan juga di akhirat kelak. Kemudian yang ketiga, seseorang yang menutup aib orang lain, menutup keaiban seseorang Muslim ketika mana dia berada di atas dunia ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan tutup aib di dunia dan akhirat. Sebab itulah kita, bila mana kita mengetahui sesuatu keaiban orang lain, maka janganlah kita sebarkan keaiban itu. Sebaik-baiknya kita simpan ataupun kita sembunyikan keaiban itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menutup keaiban kita, menyembunyikan keaiban kita di dunia dan juga di akhirat kelak. Kemudian ciri yang lain, mereka yang diberi keselamatan dan mereka yang akan mendapat kebahagiaan dan orang yang akan terpelihara ialah Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa memberikan pertolongan kepada sesiapa sahaja yang menolong orang lain semasa di dunia. Allah akan tolong seseorang itu bila mana dia seorang yang suka tolong orang lain. Dia suka tolong orang lain ketika mana berada dalam keadaan kesusahan, dia ada pitih ataupun duit yang lebih, disedekahkan kepada orang lain dan seumpamanya, maka orang ini akan diberi pertolongan. Melihat orang lain ada dalam kesusahan, dia bantu, maka orang ini akan diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ciri yang seterusnya, yang kelima, keadaan yang kelima, di mana sesiapa yang mencari, menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah Ta'ala akan mudahkan baginya ke syurga. Orang yang menjalani, mendepani ataupun berusaha cari ilmu, maka Allah Ta'ala akan mudahkan urusannya ke syurga. Kemudian yang keenam, ciri yang keenam ialah orang yang berhimpun ataupun orang yang berada di masjid, dia baca Quran, Allah akan berikan kepadanya ketenangan. Duduk dalam rumah Allah Subhanahu wa taala ini akan mengundang ketenangan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kita dikelilingi oleh para malaikat. Dan orang yang duduk dalam masjid, orang yang baca Quran, orang ini disebut-sebut namanya oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat yang berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketujuhnya, sesiapa yang amalnya kurang di dunia, orang yang amal dia kurang semasa dia berada di atas muka dunia ni, maka kena ingat keturunan kita, anak cucu kita tidak akan dapat bantu kita untuk menambahkan amal kita. Kita sendirilah yang akan beramal untuk diri kita. Anak kita tak boleh memberikan amal setelah kematian kita, melainkan doa. Anak-anak kita, zuriat keturunan kita tak boleh menambahkan amalan yang kita lakukan semasa kita berada di atas dunia. Anak-anak hanya boleh mendoakan keampunan untuk ibu bapanya. Jadi khususnya dalam perkara yang berkaitan seperti sembahyang, puasa dan amanah yang Allah Ta'ala kurniakan atas diri kita, anak kita tak boleh tambah.
Semayang kita, anak-anak kita tak boleh tambah amal daripada semayang. Puasa kita pun sama. Tanggungjawab kita, amanah kita atas dunia ni pun sama. Yang anak boleh tolong, keturunan kita boleh tolong, mendoakan keampunan kita. Ataupun bersedekah, tu mungkin boleh lah. Jadi mudah-mudahan daripada pengajaran yang tadi, kita sekarang ini berada di dunia, peluang untuk kita beramal masih ada, kita masih lagi diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka ambillah kesempatan ini untuk kita memperbanyakkan amal ibadat kita. Mudah-mudahan kita mendapat keuntungan, kebahagiaan di dunia dan juga kebahagiaan di akhirat kelak. Wallahu Subhanahu Wa Taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.